termasuk kiraan pendapatan tahunan Puan Mariam ialah 55,700 jika jumlah pelepasan cukai kadar cukai dikenakan masing-masing ialah 17,250 dan 3% okey ini maksudnya jumlah pelepasan dia 17,250 dan kadar cukainya 3% 3% eh ha, ni tak perlu tuju pada jadual sebab dia dah beri Okay, jadi pendapatan bercukai berapa? Jadi pendapatan bercukai tadi kita tolakkan dengan pelepasan eh cukai formula tadi. Yang formula tadi yang pendapatan dia tolak dengan pelepasan cukai kan. Jadi dapat 38450. Okey ini pendapatan bercukai dia. Okey cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh puan Mariam guna formula kadar cukai darat pendapatan bercukai. Okey, kadar cukai ini dah diberi 3%. Ini boleh dirujuk pada jadual eh, tafsiran kadar cukai ini. Daratkan pendapatan bercukai yang kita ni setelah kita tolak dengan pelepasan eh. Daratkan 3%, nanti kita dapatlah cukai pendapatan dia. Hmm. Kena tolak siap-siap dulu pelepasan eh. menunjukkan pelepasan cukai dan kadar cukai untuk tahun taksiran 2019. Okey, pelepasan cukai dia tulis dah dia beri 25000, kadar cukai 14% lah. Jadi Azmi membayar cukai pendapatan berjumlah 8400 untuk tahun itu. Berapakah pendapatan bon cukai Azmi? Jadi kita guna formula itu. lah. Cukai pendapatan sama dengan kadar cukai darab pendapatan bercukai eh. Kadar cukai tadi dia diberi Okey, jadi diberi cukai pendapatan. Jadi kita guna kaedah jibra cukai pendapatan kadar cukai ini darab bawa ke sebelah kiri persamaan akan jadi bahagian bahagi. Ha. So ni dia ada jawapan dia. Jadi kita reverse. Eh? Okay, ada reverse. atau ataupun backward. Jadi kita akan dapat RM60,000. Pendapatan cukai ni. Sebab so, cukai pendapatan telah diberi. Eh? Okey, kedua pendapatan bercukai. Sama dengan pendapatan tahunan kasar. Tolak pelepasan. Okay. Sebelum ni kita kira pendapatan bercukai kan. Ha, tapi ini dia terbalik kan. Maksudnya dia so cari pendapatan tahun kasar pula. Jadi tahun kasar. Yang ini kita buat ke dekat Pelepasan cukai tolak bawa ke kiri. Persamaan kita dapat tambah. Ha, jadi pendapatan cukai tambah dengan pelepasan cukai. Ha. Kita Okay, dapat 85,000 eh. Ha, 85,000 pendapatan tahun kasar dia lebih banyak sebelum tolak dengan cukai. Sebelum tolak pelepasan cukai 85,000. Jadi untuk bulanan kita bahagi 12 je lah untuk gaji bulanan bersih dia. Ha. Maksudnya tahunan besi sama dengan tahunan kasar tolak dengan cukai yang dibayar. Untuk bulanan bahagi 12 saja. Di kasar ada 6383. Untuk ni apa? Bulanan bersih dia kan. Ada ada nak tanya? Tak ada yang boleh Okey, boleh faham tak ni yang kaedah ni? Boleh kot kalau uh, kalau ada yang Ha, yang paling penting yang inilah cukai pendapatan kadar darat pendapatan bercukai. Ini semua dia oh, Kalau ya. waktu yeah. ejen dia bagi ke dia punya formula? Ya. Yeah. Waktu ejen dia bagi ke formula dia. Selalunya formula kita kena ingatlah. Ha. Maksudnya kita dah faham Baik. dia punya tu. Ha. Selalunya tak berilah. Tapi kalau tengok soalan pun saya tengok tak ada yang diberi. Tapi yes, dia yes, so simple lah sebab dia macam insurans juga. Dia ada kadar cukai. Ini common sense aja. Kadar cukai darab pendapatan bercukai. Maksudnya pendapat cukai. Jadi pendapatan cukai ni sebelum darab dengan kadar cukai ni, pendapat cukai ni kita dapat bila kita apa? tolak eh tadi dia simple saja. Okay, yang ni pendapatan bercukai ni kita dapat daripada gaji kita lah. Kalau kita tak ada bonus, kita tak ada commission, gaji basic kita je lah. Contoh macam 6000 7000 7000 lah. Bulat-bulat. Ha. Maksud ni jumlah pendapatan tahunan ni. Lepas tu, kita kena tolak wajib tolak dengan pungutan cukai eh? sebab ada pungutan cukai ni ha ada diberi kerajaan akan bagi pungutan cukai dan pelepasan cukai pungutan cukai ni maksudnya belanja-belanja peribadi kita dah siap-siap ha kerajaan dah beri amount dia kita rujuk dalam borang tu eh PCB PCNB tu ha ada dia punya tu tolakkan saja lepas tu tolak lagi dengan pelepasan cukai maksudnya untuk perubatan ahli keluarga kita kan eh? untuk KWSP kita untuk perubatan diri kita keluarga kita ataupun kita belajar lagi tolak dengan yuran pengajian kita ha. baru dapat pendapatan cukai ini hmm. yang ini yang paling basic ha. Bila dapat pendapatan cukai, baru kita darabkan dengan kadar cukai ni. Ha. Kadar cukai ni dalam jadual nanti. Yang jadual tadi, ni lah jadual dia. Kadar cukai ni. Diharapkan dengan penambatan bercukai yang kita dah tolak. Pelepasan cukai itu semua. Ha. Itu saja. Yang bersih ke apa tu, kasar ke, itu yang kedua. Ha. Itu option kedua. Kita dah dapat basic ni. Ha. Jadi kita akan faham yang kasar lah eh. bercukai Bulanan bersih lah Yang ini kedua option Yang paling penting yang ini ha, Ini pemula yang penting okay, Adanan parti pendapatan bercukai RM45,520 pada tahun 2020 Dia telah membayar zakat eh. Dia ada bayar zakat eh. Jadi siapa yang bayar zakat Siap-siap dia akan dapat rebate eh revet tu maksudnya dia dapat tolak cukai dia jadi cukai dia kurang lah dia bayar cukai kurang sebab dia dah bayar zakat eh ha, boleh jadi hutang hitungkan cukai pendapatan yang perlu dibayar olehnya bagi tahun tersebut okey 45520 kita tolak dulu rebate dia eh? apa pelepasan ke apa semua dulu Jadi sebelum tu kita tengok dia punya ni 45520 maksudnya dalam lingkungan ni banjaran dia. Jadi 35000 pertama dia perlu bayar 600 daripada 45520 ni. Bayar 600. Lepas tu lepas tu tolakkan eh baki dia. Berapa baki lepas 35000? Okey, Yang kedua Ketiga dan keempat Kita tolak yang pertama dulu Baru Darat dengan 8% 8% Maka kita dapat 841 6% Cukai atau baki Dia panggil cukai atau baki Kalau pertama ni panggil cukai dasar Cukai dasar ni mesti ada Eh? Dia selalu macam ni. Pertama dan seterusnya tu.